Selamat petang, salam sejahtera, isu hangat petang ini daripada Astro Awani bertarik March 23, 2021 Bersatu Pecat Adun Titi Serong Hasnul Zulkarnain. Berita sepenuhnya, Parti Pribumi Bersatu Malaysia telah mengambil keputusan untuk memecat Ahli Dewan Undangan Negeri Titi Serong Hasnul Zulkarnain Abdul Munaim. Hasnul yang kini menjadi Wakil Rakyat Bebas telah dipecat daripada parti itu selepas persidangan DUN pada 4 Disember tahun lalu yang menyaksikan Datuk Seri Muhammad Faizal Azumu meletakkan jawatan sebagai Menteri Besar selepas gagal mendapat sokongan percaya. Pemecatan itu juga difahamkan berpunca daripada tindakannya yang menyokong pengerusi UMNO Perak Datuk Saarani Muhammad sebagai Menteri Besar Perak. Menurut Zainul Fadzi, lagi perkara itu sudah jelas berdasarkan kenyataan Setiausaha Agung Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin dalam laporan media sebelum ini. Bagaimanapun, Hasnul memaklumkan bahwa beliau tidak menerima sebarang surat mengenai perkara pemecatan tersebut dan hanya mengetahui perkara itu daripada laporan media. Beliau bagaimanapun menerima keputusan itu dan tidak berhasrat untuk membuat sebarang rayuan atau menyertai mana-mana parti ketika ini. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.